Pelbagai perubahan dasar yang dilaksanakan MOE bertujuan menjadikan pendidikan lebih holistik dengan memberi perhatian kepada kekuatan dan keupayaan pelajar. Menteri di Pejabat Perdana Menteri dan Menteri Kedua Ehwal Luar merangkap pendidikan Dr. Muhammad Maliki Osman menekankan perkara itu dalam wawancara bersama wartawan Nur Arina Ahmad Anis ketika mengulas perbahasan jawatan kuasa peruntukan bagi MOE. Langkah menyemak semula kriteria kemasukan ke maktab rendah atau JC selari dengan pelaksanaan penuh skim pengumpulan berdasarkan subjek secara penuh atau SBB di semua sekolah menengah. Skim itu menggantikan sistem aliran akademik iaitu ekspres, normal akademik dan normal teknikal dengan tiga kategori baharu iaitu G1, G2 dan G3 kita harus lihat perubahan ini selaras dengan atau seiring dengan perubahan yang berlaku di sekolah menengah kita. Di sekolah menengah kita sudah pun mengenalkan sistem baru ataupun full subject based banding di mana tidak lagi ada sistem aliran-aliran. Jadi -aliran. kita sudah memansuhkan aliran express, aliran normal technical, aliran normal academic sudah dimansuhkan hari ini. Mulai 2028, pelajar yang ingin memasuki maktab rendah akan dinilai berdasarkan lima mata pelajaran GCEO, bukannya enam seperti sebelum ini. Dengan kriteria L1R4, pelajar perlu memperoleh sekurang-kurangnya 16 mata atau lebih baik dalam lima mata pelajaran menggugurkan subjek yang memperoleh markah tertinggi. Apa yang pihak MOE ingin lakukan ialah sistem pendidikan kita bukan tertumpu sahaja kepada subjek-subjek yang dipelajari. Apa yang penting ialah kita uh, menyediakan mereka dengan uh, keupayaan ataupun kemahiran-kemahiran uh, baru yang digelarkan to the 21st century core competencies ataupun keupayaan abad ke-21. Inilah kemahiran-kemahiran yang diperlukan uh, untuk mereka berjaya dan kami akan memasukkan kemahiran tersebut dalam kurikulum kami. Bagi menyokong golongan berkeperluan khas, Institut Pendidikan Teknikal atau ITE akan memperluaskan peluang latihan amali dan sokongan pekerjaan untuk membantu pelajar beralih ke alam pekerjaan. Program Latihan Amali dan Sokongan Kerjaya ITE SG Unable atau SGE diperluaskan untuk memberi manfaat kepada lebih ramai pelajar ITE dengan keperluan pendidikan khas atau SEN. Dr. Maliki menekankan bahawa latihan amali tidak hanya membekalkan kemahiran tetapi juga memberi peluang kepada majikan untuk memahami keperluan pelajar tersebut dengan lebih baik. Walaupun mereka berkeperluan khas, mereka mempunyai keupayaan. Upaya untuk menjadi pekerja, untuk menjadi kaki tangan mereka juga dan ini memberi peluang kepada kanak-kanak ataupun para penduduk yang berkepulauan khas memandang bahawa ada masa depan untuk mereka. Dr. Maliki juga menekankan pentingnya meningkatkan kemahiran dan memperoleh kemahiran baharu untuk kekal relevan di pasaran kerja. Beliau berharap elaun latihan 300 dolar sebulan yang akan diperkenalkan mulai awal 2026 bagi membantu pekerja mengikuti kursus sambilan tertentu akan dimanfaatkan sepenuhnya. Kami harap ia akan memberi message kepada para pekerja mapan kita bahawa pemerintah sungguh-sungguh ingin anda bersedia mendapat kemahiran baru supaya dalam dunia di mana kita terus menghadapi cabaran-cabaran ekonomi walaupun pekerjaan tersebut memerlukan kemahiran yang baru para pekerja kita bersedia untuk meningkatkan kemahiran mereka untuk mencapai mendapatkan pekerjaan baru yang secocok dengan kemahiran baru mereka. Beliau turut menambah bahawa industri teknologi dan logistik dijangka mendapat manfaat besar daripada program peningkatan skills future.